السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين اما بعد فيا ايها المسلمون اتقوا الله حق تقاته Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقون وهي الله Bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan meninggalkan segala larangannya serta menjauhkan diri daripada perkara syubhat, kesamaran yang tidak jelas keadaannya. Perbanyakkan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi dengan selawat yang diajar oleh baginda kepada para sahabat. Selawat yang sahihah yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan selawat yang paling afdal untuk kita amalkan. Mudah-mudahan kita hidup-hidupan kita sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Firman uh, para jemaah sekalian pada hari ini alhamdulillah Jumaat 1 November 2024 bersamaan dengan 29 Rabiul Akhir 1446. Tajuk yang diberi kepada kita jauhi sifat jahil murakab suka bercakap tapi tidak mengkaji secara mendalam tentang sesuatu perkara. Hasil daripada itu maka lahirlah kerusakan dalam masyarakat. Tak tahu mana yang betul, mana yang salah. Masa-masa bebuk mic, bebuk mikrofon untuk bercakap tapi tidak menghabiskan masa dan waktu untuk murajaah kitab. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun Innam ma yatadzakkaru ulul albab Adakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui Sesungguhnya orang yang berakal lah yang dapat menerima pelajaran Ayat ini para jemaah sekalian menjelaskan kepada kita tentang kedudukan ahli ahlul ilmi orang yang berilmu tak sama orang tahu dengan orang tak tahu tak sama orang alim dengan orang jahil tak sama orang alim rabbani yang beramal dengan ilmunya dengan orang alim hanya teori menyandang jawatan tapi tidak menyatakan kebenaran maka kerana itu Firman Allah Taala ini memberi peringatan supaya kita membezakan golongan-golongan alim dan tidak alim. Orang jahil dengan orang alim. Khususnya dalam menerima ilmu, menjaga kesucian agama Islam yang kita pegang yang kita anuti ini. Para jemaah sekalian, di antara fenomena yang kurang baik yang tidak molek Sering berlaku dalam masyarakat kita bahawa orang yang tidak mempunyai ilmu agama tetapi secara terbuka berani mengeluarkan pendapat atau fatwa sendiri. Mengeluarkan hukum hakam sesuka hati yang amat mengedirukan mengenai Islam. Menafsirkan sendiri ayat-ayat al-Quran dan hadis-hadis secara lentang pukang dan mengikut hawa nafsu ataupun mengikut keadaan. Pandangan mereka mengenai sesuatu isu ada kalanya berkaitan dengan akidah tauhid, syariat perundangan atau akhlak kebiasaan. Ternyata sesat kerana bertentangan dengan pegangan ahlus sunnah wal jamaah dan pangan para ulama mujtahidun dari kalangan ulama-ulama mazhab dan lain-lain. Pandangan sesat itu telah menimbulkan kegelisahan dan kebimbangan besar dalam kalangan masyarakat Islam kerana ia boleh menjejaskan kesucian agama Islam dan menyebabkan kemunduran kepada masyarakat dan menghuru-harakan orang. Antara contoh-contoh fatwa hak nafsu fatwa sesat yang dibuat oleh orang yang menyesatkan umat ini ialah mereka mengatakan aurat perempuan hanya terbatas sekitar kemaluan saja lain-lain buka berlaku. Orang perempuan boleh menjadi imam kepada laki-laki. Kita lantik mak imam pula. Dulu tu imam, sekarang ni mak imam. Orang perempuan boleh menjadi imam solat Jumaat. boleh jadi khatibah. Ha, tuk -tuk -tuk dia. Mencadangkan kepada kerajaan menyediakan tempat khusus untuk wanita bekerja sebagai pelacur hukum faraid yang membezakan antara anak laki-laki perempuan tidak adil dan macam-macam lagi kepahaman-kepahaman karuk maruk yang terlibat dalam yang tula-tula dalam masyarakat seperti mengatakan orang yang sudah darjatnya tinggi tak payah solat cukup dengan niat solat pakai niat macam-macam lagi kalau kita nak senarai di sini senarai saja sampai ke petang tapi cukuplah bila kita tengok pandangan yang pelik yang menyalahi apa yang kita belajar dalam kitab-kitab kita yang muktabar maka kita letak tepi. Pergi tanya orang-orang yang lebih mengetahui apakah penjelasan kepada perkara ini. Para jemaah sekalian, ingatlah berdasarkan kepada para ulama bahawa manusia ini banyak peringkat ada orang yang alim Yang peringkat paling tinggi Dia panggil mujtahid Dia boleh korek hukum daripada Quran dengan sunnah Terus Berdasarkan kepada kaedah yang telah diberi Seperti imam-imam yang empat Dan juga ashabil wujuh Ulama-ulama yang punya kemahiran dalam istimbad Kemudian datang ulama yang kedua dia panggil mujtahid dalam bidang fatwa, dalam bidang mazhab dan lain-lain demikian juga dengan orang yang awam ataupun khutbah ini menggunakan perkataan jahil orang yang jahil juga terbagi pada dua ada jahil yang ringan dalam bahasa kita dipanggil al jahil basit basinyata ha, tulis betul jahil basit maknanya ringan tidak kuat biasanya hak ni dia tak mengaku pandai dia menyedari kelemahannya dan akan berusaha meningkatkan ilmu agamanya dari masa ke semasa untuk menghilangkan kejahilan. Mana kita tahu siapa kita. Orang ini tidak menimbulkan kekeliruan orang ramai dan tidak menyebabkan kemudaratan terhadap orang lain. Dia tahu dia tak pandai, dia tak cakap. Tapi masalah hari ini, orang tahu tak pandai. Kadang-kadang kita duduk dalam majlis agama dengan kawan-kawan, Tiba-tiba bila orang tanya soalan, eh ada orang nak jawab. Tak apalah saya tidak ustaz pun. Saya rasa saya tahu. Eh kita kalau ada ustaz yang kita hormati dalam majlis, biar dia lah jawab. Kenapa kita nak main mikropo dengan ustaz? Ini jahilnya basit tapi perangainya tolol. Orang panggil lagi tu. Itu ada juga perangai lagi tu. Kecuali ustaz tu nak teh dia. Hmm, cuba. Cuba jawab. Itu kita kata diberi keizinan untuk menyatakan pandangan muzakarah perbincangan tidak menjadi masalah tapi kalau, kalau mendahului guru kita sukar biasanya isu ni berlaku dalam grup dalam grup whatsapp kita tahu ustaz ada situ dua tiga orang syekh ada dalam dalam grup kita tapi hari-hari duk share benda-benda yang kita tahu betul ke tidak kadang-kadang ustaz pun ni pala dia ni pandai pada aku ke guana nampak dia lebih kuat pada orang lain share hantar benda-benda yang karut marut tak kerja kita jadi admin duduk tapi hak dia cerita ya. ini ini juga satu kekeliruan yang timbul Karena lah kita kata jahil ini banyak jenis banyak kategori yang kedua yang mer, menjadi permasalahan atau merbahaya kepada masyarakat dia panggil jahil murakab dia tak tahu dia jahil tapi dia tak tahu dia jahil sebab itulah kita kata orang yang paling bahaya sekali la yadri annahu la yadri dia tak tahu dia tak tahu dia tak tahu yang dia tu tak tahu dia berasa dia pandai ani punah ini sifat jahil yang tercela ini kerana bukan sekadar dirinya jahil bahkan dia mempertahankan pendapat yang sesat dan batil di khalayak ramai orang cakap ada benda ni tak ada lesson lah oi oh, eh, pertahan juga dia orang sana buat orang sini buat kita kata bawa lah dalil tak ada dalil pun tak apa. Asal kau orang buat, kita kata ini pun satu benda yang berat. Dia tidak sedar dirinya jahil tentang ilmu agama tetapi bercakap dengan yakin seolah-olah dia seorang yang setanding dengan para ulama yang muktabar. Pegangan kuat pada kejahilan itu telah membawa kemudaratan yang besar kepada kesucian agama Islam dan masyarakat awam. Karena itulah kita sangat berhati-hati sekarang ni. Ramai orang bercakap, tapi tidak ramai yang menuntut ilmu yang mengkaji secara mendalam sebelum mengeluarkan pandangan. Orang ini juga dia yang tak tahu dia tu jahil, dia juga menghina dan merendahkan pandangan ulama Islam yang lain dan tidak akan meminta maaf serta amat susah untuk kembali ke pangkal jalan dari pandangan yang salah itu. Bila kita bagi tahu, ustaz, minta maaflah. Hadis yang ustaz bawa tadi palsu tu. Ni ulama ni kata ulama ni kata Ibnu Hajar kata Nawawi kata Ibnu Jauzi kata kalau orang tu berakhlak dan berilmu dia stop sementara Terima kasihlah saudara kerana memberi perhatian saya rujuk balik kita Kalau betul salah tarik balik Sekarang ni dia tahu dia salah Tapi kan nak jaga penyokok-penyokok nak jaga netizen tetap mempertahankan bagi tahu pada orang yang tegur saya tu pergi belajar lagi dia tak cukup mengaji lagi tu dia punya sombong angkuh tinggi diri menyebabkan kejahilannya sukar untuk dibetulkan ini bahaya Allahu Akbar ternyata bahawa pandangan golongan jahil murakab ini mempunyai keinginan mempunyai kaitan dengan sifat bodoh dan pengetahuan mereka amat sedikit dalam memahami hal-hal agama. Kejahilan mereka dalam ilmu agama menyebabkan mereka sesat dalam menilai perkara yang benar dan batil dalam ajaran Islam, tak tahu. Orang yang bawa mari ajaran pelik, ajaran yang tak ada dalam ses ajaran sah, tak ada oleh sunnah pun. Tak apa. Sebab dia ni peringkat antarabangsa. Kenal dia, mari duduk joget dalam masjid pun tak ada masalah juga sebab orang hebat. Kita kata jangan tuan-tuan, kita ada mizanus syar'i. I. Kita ada raca timbangan yang boleh menimbang mana yang betul, mana yang salah. Karena itulah Nabi SAW telah memberi peringatan kepada kita tentang akhir zaman. Qala sallallahu alaihi wasallam sayati ala nasi sanawatun khadda'atun. Akan datang kepada manusia tahun-tahun yang penuh dengan penipuan. Yusaddaqu fi hal kadhib. Ketika itu pendusta dikatakan sebagai orang benar. Wak mari cerita pelik-pelik, bawa hadis palsu ke apa benda? Oh hebat, orang yang bawa bawa hadis yang teliti masalah ini sesat. Manusia percaya mungkin ter, terpedaya dengan gaya penampilan ataupun terpedaya dengan diayah yang dimainkan itu nabi sebut akan berlaku sedemikian. Wayu tamanu hal kha'in dan orang yang pendusta dikata benar, orang yang benar dikata dusta, pengkhianat dikatakan orang yang beramanah berintegriti. Wa yukhawwanu fihal amin Orang yang betul-betul jujur dalam gerak kerja dia Dituduh sebagai pengkhianat Macam-macam cas dituduh, dilemparkan Kalau boleh dibawa ke muka pengadilan di Dihumban ke dalam penjara itu baru kuah baru hebat Wa yantiqu fihal ruwai Ketika itu ada sekumpulan manusia nama digelar dengan nama Ruwai Bidah. Wa man ruwaibidah tu sahabat bila dia dengar benda pelik dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apa itu ruwaibidah? Qal sallallahu ar-rajul tafih fi amri al-ammah iaitu orang Ruai bidah itu orang yang bodoh akalnya pendek lalai dan celaru tak banyak ilmu tetapi turut campur dalam urusan manusia secara umum. Hadis ini rawahu Ibnu Majah wa Ahmad. Ini yang kita takut hari ini, siapakah ruwai Masing-masing menundin jari kepada orang itu, orang ini, kita kata jangan. Ruwai bidah ni orang yang tak ada ilmu tapi bercakap besar. Orang yang tak ada ilmu tentang perkara apa-apa tapi nak jadi orang besar, orang hebat, kita kata itu ruwai bidah. Maka para ulama mengatakan ruwai bidah adalah merujuk pada orang ajang jahil tentang ilmu Islam tetapi berkuasa juga mahu bercakap berkeras juga mahu bercakap tentang Islam walhal mereka bukan ahli dalam perkara tersebut kerana itulah dalam kitab al mawduat wal israiliyat fi fi tafsir Syekh Muhammad Abu Syahbah rahimah menukilkan pandangan ulama-ulama besar dalam mazhab Syafi'i mereka mengatakan khatib-khatib yang naik mimbar membawa hadis-hadis palsu orang ini patut dipukul sebab dia telah mengelirukan masyarakat nisbah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam perkara yang tidak benar. Tengok dalam kitab dia, kitab ini alhamdulillah telah diterjemahkan oleh Jakim dengan tajuk Israiliyat dan hadis palsu dalam kitab tafsir. Panjang hukumnya. Yang itu jadi masalah pada kita hari ini. Orang suka bercakap pagi kuliah, petang kuliah, malam kuliah, tetapi yang kita bimbangnya mereka tidak merujuk kepada kitab-kitab yang muktabar tak tengok dulu apa pandangan ulama dalam yang malam masalah ini lebih-lebih lagi dalam menukilkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kata ini yang amat membimbangkan masyarakat ruwai bidah orang yang bercakap besar tapi ilmunya tidak ada kerana itu berhati-hati kita semua sekalian kerana itu pandangan orang yang jahil murakab yang jahil tapi tak tahu dia jahil ini boleh memberi kemudaratan yang besar kepada masyarakat Islam kerana yang pertama membuka jalan kepada syirik kesesatan dan murtad na'uzubillah benda dilarang oleh para ulama pergi memuja pokok-pokok kayu contohnya minta dengan batang-batang minta dengan jin syaitan eh kita kata benda ni okey je khilaf sedangkan bantahan ulama yang mengharamkannya besar Maka hati-hati pada jemaah sekalian jangan bermudah-mudah. Perbuatan-perbuatan yang boleh mengundang rusaknya iman dan Islam bukan satu benda yang mudah boleh boleh, boleh main mainkan Saya suruhkan tuan-tuan buka kitab mesti ke hadis jilid yang pertama dalam bab kewajipan menjaga syariat Islam telah disenaraikan tiga perkara pintu masuk kepada syirik ataupun pintu boleh menyebabkan seorang itu murtad walayazbillah Kitab ini dikeluar oleh Pejabat Perdana Menteri Malaysia. Rojuklah di sana. Kita akan nampak beberapa isu yang berlega dalam masyarakat. Yang menjadi mainan buah mulut orang. Ada tersenarai dalam perkara yang tersebut. Jadi ini ini yang berbahaya. Ajar benda-benda yang bukan. Berselindung di atas balik-balik nama agama. Tetapi sebenarnya mereka mengajar bomoh-bomoh perdukunan dan perbomohan yang memuja benda-benda yang pelik itulah yang menakutkan kita yang kedua mencetuskan masalah kepada keluarga persekitaran masyarakat dan pertubuhan dalam menentukan mana yang hak dan mana yang batin kalau kita ada pandangan ulama jelas dengan baik-baik keluarkan kenyataan ini pendapat ini disebut oleh Imam Syafi'i disebut oleh Imam lain tapi oleh kerana Malaysia ini negara Syafi'i jadi kita tarjihkan pendapat ini tetapi dalam keadaan tertentu boleh kita guna pakai sebagaimana yang diguna pakai dalam beberapa isu. Contohnya masalah sentuh wanita ketika pergi haji, bayar zakat fitrah ketika bulan Ramadan dan lain-lain yang sangat harmoni masyarakat kita apabila dijelaskan secara jelas. Sebab itulah jemaah jangan mudah panik. Jemaah kita ni pelik sungguh dia. Bila dia jumpa benda pelik dalam TikTok ke dalam video pendek ke, amulah cari cara nak solat orang sakit ke cara pakai telekom ke macam mana ai mudah dia panggil mudah koyok masyarakat kita ni cara niat solat witir je tu bising satu malaysia ini kita kata perkara-perkara yang perlu dimurajaah kita pun kalau nak keluar benda-benda kita pun mikir juga tengok pandangan-pandangan ulama kemudian kita menyatakan bahawa perkara ini ada khilaf ini pandangan masing-masing dan apa yang patut kita lakukan yang ketiga menyuburkan sifat berbohong dia dia tak reti, dia bawa benda-benda cerita karu. Nak suruh orang percaya ke dia, buat marilah cerita mimpi sana, mimpi sini, wali sana, wali sini. Sedangkan wali bukan menjadi sandaran dalam agama. Mimpi bukan menjadi hujah dalam Islam kecuali mimpi para anbiya sebagai mimpi Nabi Ibrahim dan lain-lain para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Ada juga mengajar akhlak yang keji bila mari jumpa megropo jumpa speka bukan nak mengajar qala Allah call Rasul Qala Nawawi qala Syafi'i mak hidup mengaturan. orang. Ini sesak, orang sesat, orang ni salah, orang ni keji dengan bahasa-bahasa yang buruk. Kadang-kadang dia panggil kepada orang yang berbeza pandangan dia, seko ustaz. Apa akhlak gini? Ini ke mimbar kita, ini ke meja kuliah yang kita nak nak. Jadi berselindung di sebalik nama-nama yang besar menggunakan nama penceramah tapi mengajar kepada masyarakat akhlak yang buruk yang keji kita kata ini satu perbuatan yang buruk boleh menyuburkan maksiat apabila benda-benda yang sepatutnya ditegur oleh para ulama seperti percampuran bebas laki-laki perempuan. Bersalam laki-laki perempuan yang bukan mahram. Membenarkan orang-orang laki-laki masuk dalam kawasan wanita dalam majlis perkahwinan contohnya tu. Tak apa benda khilaf ya. Ulama pun ada salam dengan wanita juga. Kita tidak tegas dalam hukum yang menyebabkan timbulnya maksiat menjalani hidup tanpa matlamat yang jelas, Asalkan ada orang kata jadi belaka, Asalkan benda tu khilaf boleh buat belaka, kita kata ini satu masalah. Karena itulah khutbah ini menyarankan supaya jauhilah kumpulan yang jahil murakab. Dia mengaku tahu, mengaku pandai tapi tak ada pun rujukan yang dia pegang di tangan, mana hadis, mana Quran, mana kata ulama, mana yang mana kitab, kita mengatakan itulah yang perlu di, diperhalusi dan diperhatikan oleh para jemaah. Para jemaah sekalian ingatlah Allah murka pada mereka yang diberi akal fikiran diberi mata dan telinga Tapi tidak mempunyai kesedaran untuk berfikir secara waras Dan terus kekal dalam keadaan jahil Asalkan orang kata kita terima belaka Macam pengutip sampah ya Apa yang jatuh kita pungut Kita kata lah Orang mukmin orang cerdik Sebagaimana kata di alif fikir bila kita dengar, kita boleh dengar semua. Bila kita nak terima, kita pilih yang baik. Waktu orang kata kita boleh dengar, tetapi waktu nak menyampaikan, pilih yang terbaik, kerana itulah tanggungjawab. Ini asal orang kata. Orang ni kata. Dalam buku itu ada. Lah, pilih. Allah subhanahu wa ta'ala telah mensifatkan mereka yang lebih teruk daripada hayawan dalam surah Al-Furqan ayat 44 am tahsabu anna aktsaruhum yasma'un aw yaqilun innahum illa kal an'am bal hum adallu sabila artinya atau apakah kamu mengira bahawa kebanyakan mereka itu mendengar atau memahami mereka itu tidak lain hanyalah seperti binatang ternak bahkan mereka lebih sesat jalannya dari binatang binatang senang ya kita bela dia untuk makan tapi manusia diutuskan oleh Allah untuk mengabdikan diri kepadanya Para jemaah sekalian kita perlu sedar bahawa Ulama mempunyai keistimewaan dalam ilmu agama berbanding dengan orang jahil Ulama mewarisi sifat para rasul dan nabi-nabi Alihimussalatu wassalam Dalam menjaga kemuliaan agama Allah Kerana itu menjadi panku adab ulama Apabila kita nak sampai kepada masyarakat Pastikan yang sahih sebelum disampaikan Bukan mari tangkap muat Macam orang cakap di kedai kopi Tidak kerana itu terdapat ahli cerdik pandai mengatakan orang yang alim mengetahui sifat orang yang bodoh kerana ulama itu sebelumnya pernah menjadi orang yang bodoh dalam ilmu. Sedangkan orang yang bodoh pula tidak mengetahui orang alim kerana dia tidak pernah berpengalaman menjadi orang alim. Semua sekarang ini macam mana kita nak kategorikan orang itu alim, ulama macam mana? Adakah dengan masuk persatuan ulama jadi ulama? Masuk dalam dewan ulama jadi ulama? Masuk dalam persatuan ustaz jadi ustaz? ataupun nilaian ilmu itu ditengok kepada apa yang disampaikan sahih atau benar ataupun tidak karena itulah kata di pali pikir unzur maqala wala tanzur ila man qala mu tengok apa yang dia cakap jangan terpengaruh dengan siapa yang bercakap kita kadang-kadang terpengaruh dengan orang ai ustaz ni betul belakang dia macam dia tu tarah nabi kita kata nak la kerana itu agama Islam mengajar kita menghormati ulama dan beradab dengan mereka Apabila berbincang mengenai isu-isu agama demi menjaga kesucian agama Islam dan kepentingan masyarakat. Maka Islam mengharamkan orang jahil mengeluarkan fatwa ikut sedap mulut atau berbohong mengenai agama kerana boleh menyesatkan umat Islam. Kerana itulah Allah Taala sebut wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhib in alladhina yaftaruna ala Allah alkadhib la yafrihun dan janganlah kamu berdusta dengan sebab apa yang disifatkan oleh lidah kamu ini halal ini haram untuk mengada-adakan sesuatu yang dusta terhadap Allah sesungguhnya orang berdusta terhadap Allah tidak akan berjaya jadi alhamdulillah di negeri kita di negara Malaysia adanya badan-badan resmi yang berautoriti seperti majlis fatwa adanya majlis muzakarah di peringkat antarabangsa adanya al-majma' al-fiqi al-islami adanya kesatuan fiqh sedunia yang dihadiri oleh pelbagai negara kita mengatakan itu dia panggil fatwa jama'i fatwa secara ramai-ramai namun begitu di antara fatwa-fatwa pun ada perbezaan pandangan kita mengatakan ijtihad ijtihad adalah suatu perkara yang terbuka para ulama mesti menyelesaikan masalah ummah tetapi ijtihad mereka juga boleh di uh, dengan ber, mungkin bercanggah dengan ijtihad negeri lain kita mengatakan itulah nama dia fik. Baiklah para jemaah sekalian, kita menghormati para ulama, menghormati institusi majlis-majlis uh, fatwa yang dilantik oleh tuanku sultan oleh pihak kerajaan. Alhamdulillah, kita mengatakan ini satu perkara yang baik dan kita juga menghormati majlis-majlis fatwa di peringkat antarabangsa kerana mereka juga mengumpulkan para pendakwah di seluruh dunia, para ulama seluruh dunia untuk menyampaikan perkara yang tersebut. Jadi para jemaah sekalian itulah perkara yang perlu kita kena ingat bahawa dalam dunia ini perjalanan kita panjang nak menuju kepada Allah Taala melalui jalan Quran dengan sunnah yang ditafsirkan oleh para ulama Islam di seluruh masa di sepanjang zaman pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain perbanyaklah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala, ala al nabi Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu